Pada pagi ini kita ada empat keluarga. Di sebelah kanan saya adalah seorang ibu yang berasal daripada Pulau Pinang. Anak dia berumur 25 tahun. Masuk ke Thailand tapi tak dapat dipastikan lepas dari Thailand tu pergi di mana tak dapat dipastikan. Kerana anaknya telah dikawal sepenuhnya oleh sindiket. Sindiket telah menghubungi ibunya dan memeras ugut meminta wang tebusan. Jika tidak membayar tebusan, sindiket hendak potong tangan anak dia ibu ketakutan maka ibu pun membuat pembayaran tebusan total pembayarannya telah bayar 15,000 US dollar $15, hingga hari ini tak lepas juga bahkan dia minta lagi duit bayar macam mana tebusan pun dia tak lepas I need help for semasa I dapat itu message is on the 15th of September And when I get the message, they say that now your son is in my head. So they say you have to give me 15,000 of USD. But I want to video call. He they cannot. They are very clever. No transfer to a bank or what? No, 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 no. It's a USDT. Oh, USDT. Crypto payment. Yang kedua adalah seorang kakak dia. Adik dia ni mendapat tawaran bekerja di Singapore. Dia pergi itu kerana dia percaya bahawa dia bekerja di Singapore tapi dia telah ditipu dan dia telah sampai ke Cambodia. Pada 28 hari bulan 9, 2025, adik dia menghubungi kakaknya. Dia minta supaya kakak dia tolong buat report. Dia dah tak tahan. Menurut mangsa, hari-hari dia kena pijak. Adik saya ditawankan bekerja di Singapura. Selepas sampai di Singapura, dalam berapa bulan kita tak dapat nak kontak dia. Pada 28 hari bulan 9, dia ada telefon saya minta pertolongan untuk membuatkan report polis. Sebab dia dah berada di Kompodia Dan dia cakap dia dipijak-pijak Dia mohon untuk keluar daripada situ dia, dia sampai Cina pun dia tak ada call langsung dia. Nombor dia sama kita kontak tak dapat Call, call check dia macam call sorong-sorong Ya, dia menjadi skamer Dia call saya Dia cari orang Kira dia macam macam dia orang call saya dia Lepas tu dia akan selit Dia call kakak dia ni Macam seorang dia nak scam kakak dia ni ha. Orang-orang so, dia tengah nak scam kakak dia Dia sebutlah dalam kakak ni Dia sebutlah satu nama Encik Ahmad kan contohnya Ya yeah, betul Yang seterusnya adalah di sebelah kiri saya Kakak dia berumur 33 tahun Sebelum ni bekerja di sebuah pejabat Sebuah kilang Yang dioperasi oleh majikan daripada negara China Yang menarik dalam cerita ni Yang jarang-jarang kita -jarang dengar Dia telah bekerja lebih kurang 1 tahun Dengan pejabat tu Majikan kata syarikat akan ditutup dan akan dipindahkan ke China Jadi dia nak minta kakak dia ni Untuk pindah kerja di China Kakak dia ni nak pergi ke China Diminta untuk transit di Cambodia dulu Tujuan transit ada urusan-urusan Yang berkaitan dengan syarikat untuk diselesaikan Masalahnya dia dijual Kepada sindiket di Cambodia Iaitu di kawasan Poipet. Pada 10 hari bulan 9 Kakak dia call dia ni minta bantuan Kerana hari-hari disiksa Dengan menggunakan taser baterik dia cakap dia nak pergi kerja kerja dekat China dan dia kena transit pergi Cambodia sebelum ni dia kerja dekat mana? Poklang? Poklang, ya berapa lama dia kerja Poklang? satu tahun lebih satu tahun lebih siapa yang suruh dia pergi Cambodia tu? dia punya bos dia dah sebut untuk mana dia kata? 10 hari bulan 9 call sorok-sorok. lepas tu call dan dia hilang yang terakhir adalah kita panggil Madam Chong. Anak perempuan dia tertarik dengan tawaran kerja, tawaran kerja sebanyak 5000 USD. Dia pun pergilah ke Thailand, apabila sampai di Thailand dia dibawa masuk melalui jalan tikus masuk ke Myanmar, ke KK Garden. Anak dia diseksa kerana tidak sampai target, target tak chief, kena potong rambut dan anak dia sekarang ni menderita sakit perut yang sangat mungkin kerana sesaan tetapi tidak dibawa ke klinik untuk mendapatkan rawatan sebaliknya diberikan injection injection ubat apa pun tak tahulah kalsium tak kena macam cinghua tiao min tong dan anak perempuan dia berumur 24 tahun telah ditipu ke Miwati Myanmar sekarang dia meminta kerajaan Thailand dan pihak berkuasa Miwati Myanmar menyelamatkan anak perempuan dia sebab dia sakit dia ada lawatan dan takut kerana dia tidak mencapai KPI yang ditetapkan oleh pihak KK Garden Myanmar